Mas Syarul, Mas Syarul, Mas Syarul. Ucapan yang raya sikit, Mas Syarul. Bila sebut pasar raya, semua ingat hari raya. Tapi jangan pula kita lupa. Hai, saya Syarul daripada City Motorsport mengucapkan selamat hari raya kepada seluruh umat Islam di dalam Malaysia. Kepada pelanggan-pelanggan City Motorsport, jangan lupa lepas raya datang City Motorsport. Lepas satu lagi soalan. Tak dapat balik raya kan? Kan? Tak dapat balik raya. Kau Wan, ucapan raya Wan. Tak lama lagi kita nak raya lah. Okey korang, dekat sini Wan selaku host media sosial City Motorsport Bandar sampai bagi Wan nak ucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri Maaf Zahidul Batin. Pada tahun ini kita beraya dalam keadaan PKP, raya-raya juga. So SOP jangan lupa jaga. Sekejap, kita boleh balik kampung ke? Aaron. Siapa Aaron? Oh, okay. Saya Aaron dari City Motorsport. Saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua. Himan. Jangan buat busy. Busy sangat je. Ucapan Hari Raya. Selamat Hari Raya guys. Maaf Zahir dan Matin. Jangan SOP. Stay at home. Okay guys. Bok. Ucapan Raya bok. Okay, selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua kita punya supporter dan fan-fan kita. Walaupun kita ber-PKP, okay, kita still kena enjoy kita beraya. Okay, guys. Kita hari ni tengah nak PKP, nak raya. Tapi minyak motor dah servis, minyak kereta dah servis, semua dah servis. Dah PKP, back. Dah balik, kampung. Mazal. PKP tu. Sini lah, aku nak beritahu korang. Tahu korang semua stres. Kalau korang stres, korang jangan lupa sambil-sambil kat rumah tu, korang buka City Motorsport Bandar Sarpi. Yang mana korang pecinta aksesori kereta, korang semua boleh buka. Ya. Sam, ucapan raya Sam. Aduh, panas. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Mohon maaf lahir dan batin. Panas. Nil, ucapan raya Nil. Selamat Hari Raya. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ji, ucapan selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Itu je. Hai semua. Saya Siva Chow. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada semua customer-customer kita City Motorsport. So, sekarang ini sudah raya. So, jaga sikit SOP juga. Bye-bye.